stay alert. Got a gun! Resources here. I want it, thanks. Resources here. I need ammo. Here's a pee. Thank you.
Still on cooldown. Help me! Tolong aku. Aku diserang, kawan. Aduh. Alamak. Ada sih, di sini tempatku semua tuh. Sikat-sikat, tembak aja. Wih, mantap. Arsenal. Taruh ada senjata. Aku lagi cari senjata. Musuh tidak terlihat. Sepi, sepi, masih sepi. I need ammo. Cakep sniper, man. Good job. Capturing the defense airdrop. Mission accepted. Head there. Still on cooldown. Double kill.
head there.